masa ialah itu lim, nombor matrik ialah AP dua tiga kosong tiga enam dua. Nama saya Yong Mei E, nombor saya ialah dua tiga kosong tiga lima empat. Nama saya Chan Yang Jun, nombor matric saya ialah AP dua tiga kosong satu lapan Nama saya ialah Chan Yang Jin dan nombor matric saya ialah AP dua tiga kosong satu lapan dua. Salam sejahtera, nama saya Richard Raj, nombor metrik saya AF240047. Nama saya ialah Chong Meng Sen dan nombor metrik saya ialah AF240039. Salam sejahtera, nama saya Tai Lian dan nombor metrik saya ialah AF240035. Saya nama Leong Kai Chuan, nombor metrik AF240041. Dekolonisasi iaitu proses penting dalam sejarah negara yang pernah dijajah, terutamanya dalam pembangunan identiti dan budaya tempatan. Dalam konteks Malaysia, pengaruh falsafah Barat pada zaman perjajahan telah membawa perubahan besar kepada nilai dan struktur budaya masyarakat kita. Sebelum pejajah datang, masyarakat Malaysia berpegang pada agama dan adat resim yang diwarisi turun temurun. Namun, dengan kemasukan idea barat, masyarakat mula menyesuaikan diri dengan struktur sosial sekular yang memisahkan agama daripada kehidupan harem. Sistem pendidikan berjajar pula mengasihkan ilmu agama dan ilmu sekolah, menjadikan agama semakin diagap sebagai urusan peribadi, bukan lagi asas pembangunan sosial dan negara. Kesimpulannya, dekolonisasi bukan hanya soal kemerdekaan fizikal, tetapi juga usaha membina semula adititi dan nilai asas masyarakat kita. Objektif bagi kajian ini terdapat tiga. Pertama adalah menganalisis pengaruh perfikiran falsafah barat terhadap nilai dan budaya tempatan dalam kalangan mahasiswa UTH. Seterusnya adalah mengaji bentuk dan implikasi pemisahan antara unsur keagamaan dan ilmu duniawi hasil daripada kesan kuasa pejajah dalam kalangan mahasiswa UTH. Akhirnya adalah menjelaskan kesan perfikiran falsafah barat terhadap bentuk berbentukan identiti dan jati diri masyarakat tempatan dalam konteks selepas perjajahan dalam kalangan mahasiswa UTH. Bagi gajah ini telah menggunakan kaedah kuantitatif seperti soal selidik dan analisis lama web untuk mendapatkan data yang berkaitan untuk mengukuhkan objektif gajah. Seterusnya, saya akan bentang tentang isi perbincangan. Yang pertama, menganalisis pengaruh pemikiran falsafah barat terhadap nilai dan budaya tempatan dalam kalangan mahasiswa UTHM. Graf pertama menunjukkan majoriti pelajar UTHM seperti 61.6% mengatakan mereka lebih cenderung untuk menerima gaya hidup barat berbanding budaya tempatan. Secara keseluruhannya, ini menunjukkan bahawa walaupun penerimaan pengaruh gaya hidup barat semakin meningkat, Pelajar masih sedar untuk menilai dan memilih secara selektif ansur budaya asing berdasarkan nilai peribadi dan sosial mereka. Dalam graf yang kedua, menunjukkan majoriti pelajar seperti 90.4% mengakui walaupun terdedah dengan pemikiran balat. Mereka masih mengekalkan nilai budaya tempatan ini menunjukkan bahawa pendedahan kepada idea dan budaya asing tidak semestinya macam keutuhan identiti budaya pelajar. Dalam graf yang ketiga, majoriti responden seperti 71.2% bersetuju bahawa nilai kebebasan individu dan hak asasi manusia yang dianjurkan oleh falsafah barat adalah konsisten atau selaras dengan budaya Malaysia. Ini menunjukkan bahawa masyarakat semakin sedar akan kepentingan nilai sejagat dalam membina masyarakat yang adil dan terbuka serta menghormati hak setiap orang. Graf keempat menunjukkan hampir tiga per daripada responden seperti 71.2% bersetuju bahawa pengaruh media barat telah menjejaskan pandangan mereka terhadap norma sosial di Malaysia. Ini menunjukkan kepentingan media sebagai alat untuk menyebarkan nilai dan bagaimana ia membentuk persepsi dan sikap sosial terutamanya dalam kalangan anak muda. Graf kelima menunjukkan kebanyakan pelajar seperti 84.6% menyatakan bahawa pendedahan kepada falsafah bala membantu mereka lebih terbuka kepada perbezaan budaya. Ini menunjukkan bahawa interaksi dengan idea luar dapat memperkayakan perspektif belajar tentang keperbagaian budaya dan menjadikan mereka lebih bertolak ansur dan inklusif. Isi perbincangan yang kedua ialah mengkaji bentuk dan implikasi pemisahan antara unsur keagamaan dan ilmu duniawi hasil daripada kesan kuasa penjajahan. Berdasarkan graf bar di atas, majoriti pelajar seperti 75% mengakui bahawa sistem pendidikan modern masih mengagakkan legasi pemisahan ilmu penjajahan memisahkan unsur agama dengan ilmu sekular. Ini menunjukkan bahawa pengaruh sistem sekular yang diperkenalkan oleh penjajah masih berakar umbi dalam struktur pendidikan masa kini dan ilmu agama sering dianggap terasing dan tidak berkaitan dengan bidang lain seperti sains, teknologi dan masyarakat. Graf kedua menunjukkan bahawa kebanyakan pelajar seperti 67.3% percaya bahawa semua ilmu termasuk sains dan teologi boleh disepadukan dengan idea agama. Ini menunjukkan kesedaran generasi muda semakin meningkat. Mereka mula menyedari bahawa pemisahan ilmu sekolah dan unsur agama sekarang ini sebenarnya berpunca daripada sistem pendidikan sekolah yang digalakkan oleh penjajah. Dalam graf ketiga, majoriti pelajar seperti 80.8% percaya bahawa integrasi ilmu agama dengan ilmu sekular adalah penting untuk membentuk masyarakat yang seimbang. Kerana sejarah pemisahan unsur agama daripada ilmu sekular akibat pengaruh kuasa penjajah mewujudkan kekosongan nilai moral dan etika dalam masyarakat. Graf keempat menunjukkan bahawa kebanyakan mahasiswa seperti tujuh... 95% bersetuju bahawa pendidikan berasaskan sekolah hari ini adalah warisan sistem pendidikan penjajah. Menjelaskan bahawa sistem pendidikan moden yang memisahkan unsur keagamaan daripada ilmu duniawi sebenarnya berasas dari strategi penjajah. Pemisahan ini menyebabkan jurang antara nilai spiritual dan kemajuan duniawi yang memberi kesan kepada cara masyarakat memahami ilmu dan ...kehidupan secara menyeluruh. Dalam graf yang terakhir menunjukkan kebanyakan pelajar... ...seperti 78.8% percaya bahawa penjajahan... ...membawa kepada pengasingan ilmu agama dan ilmu sekular... ...dalam sistem pendidikan. Perkara ini menunjukkan bahawa mereka sedar akan... ...kesan negatif peninggalan penjajah... ...bagi memudahkan pemerintahan mereka... ...penjajah secara sistematik memisahkan ilmu agama daripada ilmu sekular menekankan ilmu sekular dan mengasingkan unsur agama Isi perbincangan yang ketiga adalah menjelaskan kesan pemikiran falsafah barat terhadap pembentukan identiti dan jati diri masyarakat tempatan dalam konteks selepas penjajahan dalam persoalan, apakah kesan utama pemikiran falsafah barat terhadap identiti masyarakat tempatan selepas penjajahan? Hampir 52% orang responden yang memilih kesan melemahkan penggangan budaya tempatan kerana falsafah barat menawarkan konsep seperti rasionalisme dan kebebasan intelektual yang membantu dalam memahami pelbagai aspek kehidupan. Pendedahan kepada idea-idea ini membolehkan mahasiswa lebih kristi dalam menganalisis struktur sosial dan menilai budaya mereka sendiri. Persoalan yang kedua ialah apakah pandangan anda terhadap nilai individualisme yang dibawa oleh falsafah barat? Ada 63.4% responden mengatakan bahawa nilai individualisme boleh diterima dengan penyesuaian kerana sistem pendidikan hari ini banyak dipengaruhi oleh pendekatan sekular yang mengasihkan ilmu keagamaan daripada ilmu duniawi. Bandangan ini didorong oleh realiti pendidikan global yang memberi pendekatan kepada distribusi sipin sentisti dan teknik yang sering dilihat sebagai lebih objektif dan praktikal. Soalan yang ketiga ialah, nilai manakah yang anda anggap paling berkesan terhadap pemikiran Fasafa barat? Sepanjang 46.2% orang responden mengatakan bahawa nilai keharmonian dalam hubungan kegerakan dan masyarakat paling berkesan kehata pemikiran falsafah barat kerana mereka melihat sekularisme sebagai asas kepada perkembangan sistem demokrasi, hak asasi manusia dan kemajuan ekonomi. Konsep ini membawa masyarakat perkembangan dengan lebih terbuka dan menerima perpakai prestasi tanpa terlalu bergantung kepada satu sistem nilai tertentu. Seterusnya, kesan falsafah barat terhadap hubungan antara generasi muda dan tradisi tempatan yang menunjuk peratusan yang tertinggi ialah meningkatkan pemahaman terhadap tradisi iaitu 44.2% kerana pendidikan sekolah dianggap lebih inklusif dan tidak berpihak kepada mana-mana agama yang membolehkan integrasi yang lebih baik dalam masyarakat berbagai kaum. Akhirnya, materialisme merupakan ciri falsafah barat... yang paling mempengaruhi cara hidup masyarakat pasca penjajahan tengah empat puluh puluhan empat peratusan kerana mereka menyedari kepentingan keseimbangan antara aspek spiritual dan keilmuan duniawi bagi memastikan pembangunan masyarakat yang lengkap. Secara keseluruhannya, falsafah memainkan peranan penting dalam membentuk cara kita berfikir, memahami dunia dan membuat keputusan secara rasional. Melalui pembelajaran falsafah, kita bukan sahaja dapat mengenali tokoh-tokoh penting seperti Socrates dan Aristotle, malah dapat melihat bagaimana idea-idea mereka masih relevan dalam kehidupan seharian. Falsafah mengajar kita untuk sentiasa bertanya dan berfikir secara rasional. Kebolehan ini sangat berharga dalam dunia moden, di mana kita akan diserbu oleh maklumat dan banyak cabaran moral. Oleh itu, kita yakin bahawa dengan pemahaman falsafah yang lebih mendalaman, kita semua boleh menjadi individu yang lebih terbuka, beretika dan berpandang jauh.